Thank you. Aku tak boleh aku. Sabar. Siapa yang boleh mu? Tu. Tak boleh tak? Kita kena cari dia ni. Tayo, biar je lah. Tayo. Mu ni sabar bila nak jadi benda baik lagu ni ni? Mari cari dia. Jom. Ya. Oh, udah dah. Sampai gambar. Boleh. Okay. Tunggulah. Oi. Mana saya mau pendek-pendek cerita? Itu kali ya. Yogi tanah tu. Sini. Nah ya. Tu, kamar itu bambu di sana tu. Okey dah ni. Okey. Bangun. Okey dah ni. Sakit mana? Okey, Yodi. Garis akhir yang sepupandang. Apapun mereka bilang.